Assalamualaikum. Selamat pagi. What up peeps? This is your boy Nadi Ahmad. Cuti sebulan bro. Sebulan hilang bro. First of all minta maaf lah, sebab aku sebulan lebih sudah tidak buat video. And aku rasa macam YouTube pun sudah marah aku kali. Dia keep on reminding lah, tidak upload video whatever. Kena sudah aku. Actually ada sebab lah kenapa aku sudah lama tidak upload video. Memang aku perlu minta maaf juga lah. Yang menyebabkan aku tidak dapat upload video something yang aku rasa maybe semua orang boleh faham. 3 minggu lepas 4 minggu lepas, yes, sorry, bukan 3 minggu lepas, tapi 4 minggu lepas, sebulan lepas lah. Sebulan lepas keluarga saya ditimpa musibah, dugaan kecil daripada Allah Subhanahu Wa Taala lah. Kami disyaki sebagai penghidap COVID. Bukan kecil besar ini punya dugaan, tapi saya anggap dia kecil lah, sebab tiada apa-apa kecelakaan dan kami tidak ditimpa musibah yang terlalu besar juga lah. Kami disyaki menghidap COVID, tapi alhamdulillah Allah itu maha penyembuh. Setelah 2 kali swab, alhamdulillah result kami sekeluarga negatif. Cuma ini kira peringatan lah untuk kita lebih berhati-hati dengan SOP lah. Tapi alhamdulillah tidak apa-apa yang jadi dengan keluarga. Semua selamat ya alhamdulillah. And now setelah sebulan menyepi, saya fokus on comeback. Akhirnya saya berjaya membuat video pada hari ini. Ini agak lama juga lah, aku rasa aku bercuti. Ramai juga lah yang member aku yang alhamdulillah juga lah, walaupun tidak ramai subscriber, tapi ramai juga lah yang bertanya kabar kenapa aku hilang. Aku tidak hilang guys, aku cuma perlu fokus on recovery lah, recovery daripada situation ni lah. Sebab ini kira close call habis. Memang close call dengan COVID. Kau tengok berapa lama aku dah bawa motor, sampai minyak pun aku lupa isi. Tinggal 2 bah. Ini kalau 2 Yamaha ni, 2 bah ni, aku rasa pergi kerja, balik kerja kena isi. Kalau aku tidak isi, habis. Pernah kau nampak MT online tolak motor tepi jalan? Akulah nanti kalau aku tidak isi. Memang lama tidak jalan lah ni motor. Tapi hari ini alhamdulillah sudah boleh jalan, So, topik kita hari ini, ya, topik panas. Seperti yang anda lihat di tajuk saya, hari ini adalah hari kita membincangkan tentang topik panas, yaitu exhaust. Exhaust aduh. Sebelum aku start dengan aku punya konten nih, aku mau disclaimer dulu, yang aku tidak menggalakkan siapa pun untuk melanggar undang-undang, dan aku tidak membawa siapa-siapa pun untuk melanggar undang-undang. Jadi aku bagi disclaimer dulu awal-awal lah, supaya orang tak anggap macam aku punya konten ni membawa orang kepada pelanggaran undang-undang. No, tidak, aku tidak bawa. So topik kita hari ni pasal exhaust bising. Ramai yang a few argument lah, saya boleh cakap a few argument adalah dalam topik ni. Ada yang menyokong dan ada yang tidak menyokong. Kalau anda tanya saya, honestly bagi saya menyokong untuk meneruskan penggunaan exhaust yang bukan bising, tapi cukup mengalertkan kepada orang ramai. Terus terang saya cakap, exhaust bising ni betul, saya tidak boleh nafikan memang satu benda yang melanggar undang-undang kalau ikut daripada laws lah, memiliki exhaust yang bising ni. Tapi bising ni bagi saya adalah satu benda yang subjektif. Ada orang cakap ini kuat macam mana pun, dia cakap tidak bising. So macam mana mau definisikan bising tu? So bagi aku sendiri pun dalam golongan yang ada definisi sendiri pasal bising lah. Kuat, yes, memang bising. Tapi bagi aku meminggirkan telinga tu barulah kita boleh cakap dia bising. So bising ni macam bahasa kasar lah. Kalau mau cakap exhaust tu bunyi dia, aku lagi prefer guna perkataan kuat dengan tidak kuat lah. So bagi aku, yes, aku cakap exhaust aku ni memang kuat. Tapi aku pernah tanya dengan aku punya jiran-jiran lah. Bukan pernah tanya lah, selepas isu ni panas, aku terus tanya dengan a few jiran aku. Aku tanya dengan orang yang bawa motor, dengan orang yang tidak bawa motor, kiranya supaya judgement tu tidak berat sebelah lah.
Aku tanya juga orang, sama ada exhaust aku ni bising mengganggu ketenteraman ataupun keharmonian rumah tangga ke apa tidak. Honestly diorang cakap tidak. Mungkin tak tahulah sama diorang cakap aku yang bertanya ke, ataupun belakang cerita diorang cakap lain ke, saya tidak tahulah. Tapi exhaust aku dia tidak memberikan gangguan lah orang cakap. So aku pun sendiri bukan jenis yang orang cakap rem sampai rumah. No lah. Saya bukan begitulah bosku. Bunyi memang sedap, memang suka kita, rem kita suka. Tapi orang hormat, saling toleransi lah kan. Macam kita, contohlah kalau kamu ni merokok, nak kan kamu buang puntung depan rumah jiran kau kan. So toleransi lah, buang lah puntung dekat rumah, area rumah kau jaga, atau puntung sampah ke apa. So semua faham kau merokok walaupun asap tu ada. Sama macam bunyi exhaust juga lah. Tahu exhaust tu bising, tapi dah kan lah kau mau depan jiran kau mau rem-rem juga kan. Kesian lah jiran. Itu pandangan orang lah. Diorang tidak pernah menganggap exhaust aku ni terlalu kuat untuk mengganggu keharmonian diorang lah. Syukur alhamdulillah lah jiran aku semua cakap begitu. Bukan seorang lebih daripada 5-6 orang juga lah aku tanya. Kira yang sebaris dengan aku lah. Sebab aku selalu lalu kan, jadi mesti tanya juga. Takut orang pergi report polis. Diorang bagi-bagi tahu polis yang aku ni bawa exhaust bising. Diorang polis datang rumah aku, angkut aku punya motor, nangis nanti. Itu dari segi bunyi. Tapi yang hot argument yang orang berkatakan ni keperluan exhaust yang bising sebenarnya. Contoh dari segi faktor keselamatan lah. Terus terang aku sendiri ada experience di mana time tu aku masih pakai exhaust standard. Dan aku time tu juga pakai kapcai. Kapcai aku memang standard lah. Aku tidak ubah kapcai aku. Coba. Okey, sambung balik. Ya, aku sendiri pun ada experience berdepan dengan situasi pemandu kereta yang tidak sedar kehadiran aku lah di tepi. Dan tu aku masih pakai exhaust standard. Dan kapcai pun aku ada 2-3 kali juga aku experience benda yang sama, di mana aku hampir dilanggar di setiap simpang ataupun time aku memotong disleko. Atas alasan dia senang. Satu, sebab aku berada di blind spot dorang. Blind spot. Aku berada di blind spot dorang lah. Kira dorang tidak nampak aku. Second, tiada cukup alert. Maksudnya dorang sendiri pun, serius aku cakap, dorang kadang-kadang, yalah tidak semua, tapi a few orang tidak pakai signal kadang-kadang. So kadang-kadang aku tidak tahu niat dia. Aku bukan boleh baca pikiran orang pun. Bukan aku boleh baca kau ni mau buat apa, macam kereta ni apa aku mau buat, bukan aku tahu. Tapi dia tiba-tiba membelok tanpa signal. So aku sebagai pemandu motor, kalau aku pakai MT-09 okey lah, ada ABS system. Kau bayangkan aku punya Chris 1000cc 1000 RR. Chris 1000 RR aku drum brake kok. Drum brake. Kau bayangkan macam mana safety dia. Mestilah aku akan brake dengan cara yang tidak makan kan. Kau tengok. Aku baru cakap. Aku tidak pernah cakap. Tengok, dia sendiri masuk makan jalan orang. Dia ada signal lagi tu. Sikit lagi kesian member tu tau. So exhaust ni kadang-kadang orang perlu untuk bagi alert lah dengan pengguna-pengguna lain. Kita tidak mau time masuk simpang tu orang tidak sedar kehadiran kita. Bahaya sebenarnya. Sebab saya sendiri pernah experience. Kalau saya tidak pernah experience, saya tidak cakap lah. Tapi saya a few times hampir dilanggar. MT-09 kah, Chris saya kah, hampir-hampir saya dilanggar 2 kali. So saya sendiri alert yang perlunya exhaust bising ni, bukan exhaust bising lah, perlunya exhaust kuat ni untuk bagi alert dengan pemandu-pemandu kereta, kenderaan ataupun pemandu-pemandu motor yang lain tentang kehadiran kita lah. Maksudnya aku hadir di jalan raya ini. So sekarang ni orang nampak, orang dengar aku ada. Bayangkan aku kalau aku pakai kapcai, mana ada orang sedar. So kapcai aku senyap. Tapi mungkin lah aku ada cadangan, bukan cadangan lah, aku macam ini aku punya pandangan kali lah. Kalau mana tahu bernas ke tidak, atau pulanglah dengan agensi-agensi tertentu untuk menimbangkan. Kalau tidak boleh panjangkan ke usul aku ni ke macam mana. Buatkan satu permit khas untuk pengguna-pengguna yang ada exhaust ni. Buatkan satu permit khas di mana ada certain ujian yang dilakukan lah. Contoh macam kau tahu, apa yang WhatsApp? Uyo.
Uyuh. Oh, pakcik ni bikin nervous dah. Aduh, boleh pula bakar sebelah kereta. Memang buat panik lah bro. Aduh, boleh pula dia buat bakar begitu. Terkejut gua. Okay, sambung balik cerita. Usul aku contoh, kita adakan permit khas lah untuk orang yang menggunakan exhaust ni, dengan ada a few series ujian. Mungkin pihak-pihak tertentu boleh buat assessment lah, berapa dB exhaust yang boleh dibenarkan, yang cukup untuk bagi alert kepada pemandu kereta. Sebab pemandu kereta ni kan normally orang tutup tingkap, so dia dengar lah kiri kanan. Berapa banyak dB yang diperlukan untuk bagi alert kepada pemandu kenderaan yang lain, kereta dan motor. Dan itulah spek yang kita boleh buat. Tapi spek tersebut tidak mengganggu ketenteraman awam juga, kalau boleh lah. So setiap tahun siapa yang mau guna exhaust kena apply itu permit, and kena buat regular check up. Kebaikan dia, mungkin lah yang aku boleh fikir, kebaikan dia satu, kau boleh bantu bisnes-bisnes lain. Contoh kau bantu bisnes exhaust kah, subkan dengan pembuat exhaust ni, ataupun pengedar exhaust ni untuk buat check up, untuk make sure DB kita ikut spek yang dibenarkan. Bukan spek yang sekarang spek sekarang memang spek yang senyap. Maksudnya spek yang di-revise yang cukup untuk alertkan pengguna lain. Tidak perlu bising pun sebenarnya. So setiap tahun kalau kau mau renew, kau kena buat ni check up. Dan kalau kau mau pergi mana-mana, kau kena bawa permit ni sekali. Kalau kau tidak bawa tu permit, atau pulanglah mau jalankan saman ke apa ke, itu terpulang dengan pihak penguatkuasa. So mungkin kalau permit ni ada, semua orang akan lagi alert lah untuk sentiasa menjaga bunyi yang dikeluarkan daripada exhaust masing-masing. Ini cadangan aku sih lah. Mungkin ada lagi yang ada cadangan lagi baik. Aku cuma bagi cadangan yang aku boleh fikir di kepala lah. So permit ni bagilah certain bayaran. Siapa yang tidak boleh bayar, tidaklah ada permit tu. Tapi kalau kau sudah mampu tukar exhaust kan, bagi aku kalau siapa-siapa sudah yang mampu tukar exhaust, takkan kau ada argument untuk mau bayar benda permit tu. So kau mau own, you want to own the exhaust, and kau mau ada begitu punya exhaust, so kau kena ada cagaran dia lah. Macam motor sisi besar, kau mau beli motor sisi besar, kau kena ada duit untuk jaga maintenance dah. Sama konsep dia macam ni lah. Kau mau beli exhaust, kau kena mampu lah untuk jaga dia punya permit apa semua segala. Benda macam ni bagus juga. So satu, mungkin kau boleh mengurangkan orang yang pakai pakai exhaust, mana tahu kan. Second, kau boleh, orang lain pun boleh keluar dengan exhaust yang sedia ada tanpa sebarang segan silo dan takut. Ini sekarang ni saya keluar pun saya takut, tapi saya tahu bunyi saya tidak kuat, jadi tak apalah. Cuma mungkin bagi penguatkuasa, apa-apa penguatkuasaan tanpa kebenaran tetap salah. So saya pun tidak argument di situ, saya tetap kena akur. Cuma sekarang ni saya tengah masih mencari exhaust standard, dan bila ada sudah rezeki saya nanti saya jumpa, saya akan tukar. Sebab saya perlu juga pakai motor ni sepenuh jalan. Ini sudah masuk beberapa lama sudah tidak jalan. So I think it's time for me untuk kasih jalan dia pergi kerja lah. Minta maaf Pak Pegawai, Pak JBJ, Pak Polisi, Pak Jas. Saya minta maaf ya, terpaksa bawa keluar sekejap. Minta maaf Pak. InsyaAllah nanti ada masa saya kasih tukar exhaustnya. Sekarang ni belum lagi ada rezeki untuk beli tu exhaust standard. Exhaust standard sekarang sudah naik harga macam emas. Lagi mahal daripada exhaust aftermarket, ambil lu. So itu aku punya pandangan dan cadangan lah. Kalau mau ambil boleh juga, kalau tidak mau ambil pun tidak apa juga. Sebab ini cuma pandangan masing-masing kan. Kita free, cadangan tu free. Mau buat tu terpulang dengan penguatkuasa lah macam mana. Tapi aduh, terkucil. Tapi by rights dia kita kena follow lah undang-undang yang sedia ada. For the meantime, sampai I believe memang pihak penguasa ni akan ada fikir untuk kebaikan pengguna masing-masing, termasuk kita sebagai penunggang motor, orang awam, selaku orang yang terefek dengan bunyi-bunyi motor ni. Dia mesti ada buat juga assessment ni. Kita kena sabar ya. Bukan mau sidekan orang, tapi kita kena sabar ya. Apa yang kita boleh buat, kita kena sabar. Siapa yang sudah kena dengan saman tu, aku minta harap-harap bertabah lah. Sebab mungkin bukan rezeki kamu kali, tapi InsyaAllah
Nanti lama-lama akan selesai juga benda ni. Nanti InsyaAllah government buat kuasa akan bagi kita satu win-win situation, di mana kita pun dapat kebaikan, orang lain pun, kenapa aku kecil dia pagi-pagi ni. Kita dapat kebaikan, orang lain pun dapat kebaikan. InsyaAllah. Kita doa ya. So aku rasa sampai sini salah video aku. Aku rasa banyak sok membebel. Ini isu pun aku rasa isu panas gila-gila kan ni. Ramai juga orangnya argument. Kalau aku buka semalam pun IGP baru aja buat statement pasal benda ni, and aku rasa banyak juga komen yang memberangsangkan dan juga banyak juga komen yang membantah. Tapi itulah, kita sebagai rakyat kena akur ya lah. For the meantime kita akur sajalah, apa boleh buat kan. Okay lah, akhir kalam, stay safe everyone ah. Jaga SOP. Kita hampir menang sudah ni. Kita hampir menang sudah ni. Aku mau balik raya bro, mau balik KK raya. Jangan kamu buat hal kesian aku nanti tidak balik KK. Kepada yang sudah subscribe saya punya channel, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Arigatou gozaimasu. Terima kasih banyak-banyak sebab support channel aku. Teruskan like, share, komen. Dan juga kepada yang belum subscribe, diharapkan boleh subscribe lah. Sebab macam biasa, saya sudah janji 1000 subscriber memang saya akan bagi giveaway. Saya akan bagi giveaway lah. So stay tune untuk giveaway. Diharap akan jumpa lagi di video seterusnya. Sebab aku tidak mau lagi lah cuti-cuti begini lama betul, sebulan. Aku sendiri rasa bersalah, bukan sebab apa, sebab aku niat mau buat video awal-awal tapi tiba-tiba aku berhenti. Bukan berhenti lah, maksud aku tiba-tiba hilang. Bukan sebab apa-apa, tapi sebab hal yang tidak dapat dielakkan lah. So aku berdoa lepas ni tidak lagi lah hal-hal yang begini ya. Yalah. Terima kasih semuanya. Semoga berbahagia. Selamat beristirahat bagi yang ada di rumah. Kepada yang bekerja, selamat bekerja. Dan assalamualaikum. Selamat. Bye bye. Ciao.